is S. This S. This test. This test. Satu aja kakek. D 3. Putih harus berapa? 4 toh? 4. C 5. Hitam gendih. Yang kau usah jadi gis atau as. 2. Oke. Iya. Cis atau des 4. Hitam lu sing hitam, sing hitam. Kowe yang pencet, kowe sing pencet cicinan. Cis atau as 3. Ini ais atau bes 4. Ais atau bes 1. Cicinan. Ojo kowe padha kafe. Dis atau S3. Dis. Dis. Dis.
hitam, yang hitam. Yang putihnya apa? Fish. Ah, pintar. Fish. Ice. Fish. Putihnya apa? Fish. Jis, oktav kedua. Jis, oktav keempat. Dis, oktav kedua. Ais, oktav keempat. Cis oktav kedua. E oktav ketiga. A oktav ketiga. D oktav kedua. D oktav keempat. F oktav kedua. C3 F4 B1 C4 A2 G3 F4 D2 Tiga, ice tiga, gis empat, gis lima, ice satu, gis empat, fish dua. Sempat des 3 des 4 as 1 as 2 des 4 Gas 3 Bes 4 Bes 5 Bes 1 G 5 D 3 B 1 B 4 G 3 D 2 F 5 A 3 Cis atau Des 5 Fis atau Ges 4 Ais atau Bes 2
Ais atau Bes 3. Fish atau Gas 2. Fish atau Gas 5. C3. Jangan di tengah terus, Nung. B3. Jung, Hana. F3. F1. G2. Langsung hitung ya. Is atau Des 1. Is atau Des 2. Fish kok des. Fish kok karo des. Gas. Gantian sini. Jangan situ terus. Des. Kok des itu? Gas. Kis. Kis atau Ais 3. Ais atau Bes. Sini. Ini gantian. Cheese atau Ais 3. Ini gak usah geser tangannya aja yang anu-anu, tempatnya kan gampang. Guess atau Kiss. C3. A4. A2. A5. F1. A4. A2. A3. C3. A4. C2. C3.
3 D4 E1 D3 AS4 G1 D3 D5 A1 C3 C5 A1 G4 S2 A3 G4 S2 S3 S5 S3 S4 Cis di des 4 ubah musik baik Cis S 2 Cis As 3 Fis Cis 1 Gis As 4 Gis As 1 Dah D4 E2 D5 A1 D4 F2 F3 Wis. F4 A2 A5 A1 Y3 A2 Dis atau S3 Cis atau Des 5 Gis atau AS1 Gis atau Des 4 Gis atau Des 3 Gis atau Des 2 AIS atau BES5 B1 C5 G3 A2 A4 B1 B3 C2 Fis2 AIS4 Fis1 Gis
cis, ices, des, dua, des, lima, ves, tiga, des, dua, des, des 3, dis atau es 2, ais atau bes 3.